Apa? Tak apa, Mama dah parking. Dia tak jatuh keluar tak? Jatuh ke bawah. Ini tak apa-apa ni, tak atas. Wah, ramai orang. Ramai orang solat. Mana? Orang solat lah. Tapi ada orang nak selfie. Oh, sini ada kosong. Di sana? Ikut lah. Oh, kayu je banyak. Oh, kayu. Kayu. Kau orang nak bergambar ya, masjid tu bukan nak solat. Bergambar. Cantik. Mama, nasib baik bawa sipu. Boleh.